Apa tahu sebab apa mata jadi merah tu guys. Nampak tu. Mata jadi merah kenapa? Kenapa? Siapa tahu. Mata jadi merah. Kaki kanan tu, kanan. Sebelah kan? Nampak dah, sebelah tu merah. Kan sebelah kan? Tahu kenapa? Mata jadi merah. Tengok. Mata baba merah, mata putih. Sebab apa mata putih jadi merah? Ada kata pembuluh darah. Lepas tu sebab apa? Garu-garu, dan macam-macam lah, darah tinggi. Kemungkinan. Tak tahu. Jom kita nak pergi klinik, nak tengok apa kata doktor, pancen ke tak pancen.